Pada sidang media yang sama, Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Zainal Abidin ditanya berhubung peletakan jawatan Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin sebagai Komander Regimen 508 Askar Watania. Jelasnya setiap anggota sukarela boleh berbuat demikian pada bila-bila masa kerana jawatan tersebut bukan lantikan tetap Angkatan Tentera. Tambah Jeneral Tan Sri Zulkifli, bagaimanapun peletakan jawatan tersebut perlu mengikut proses tertentu di bawah Kementerian Pertahanan. Proses di Kementerian Pertahanan berbeza dengan kementerian lain. Kuas dia tak boleh berwenang untuk menamatkan, kena masuk Majlis Angkatan Tentera dan sebagainya. Itu proses kena dibuat. Nah, dia tertibkan.